Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Cik ini itu maaf lah sebab cik tak boleh nak wei detail komik brosur komik kemarin. Jadi hari ni cik boleh lah selepas di vaksin kemarin. Hari ni ada masa untuk tunjuk kamu. Okey. Hak ni brosur kita hak dipanggil dummy deh. Hak ni dummy. Dummy ni kita ada di pakai dia gini. Ni. Jadi depan ni hak belakang ni jadi duk dale. Jadi benarnya kosong lah kok ni kira kosong lah satu satu deh. Nah, kita lipat jadi gini. Dummy ni dia sebagai apa tu guideline kita lah untuk kita lukis hamparan dia. Kita kena buat dummy dulu. Kalau tidak kita tak nampak apa kita nak buat deh. Okey. Jadi bila dah kita siap dummy ni kita pun buka. Kita pun boleh tengok hamparan dia gini. Deh. Jadi bila kita nampak hamparan, kita boleh lukis lah. Kita lukis hamparan dia deh. Okey. Sebelum tu awak ada buat ada aplikasi daripada telefon lah itu, awak lukis balik aplikasi ni, dia sini tidak realistik lah. Jadi dia jadi sebagai HS. Tiru balik HS bagi ni awak tu kada. Tiru. Padu tak payah bubuh lah dialog ke apa semua. Jadi ni layout yang awak nampak dah lagu mana jadi atas hampare tu awak lukis sini. Lukis dalam 3. Cikgu ni sebab cikgu buat besar tak muat deh. Jadi awak boleh kecil sikit lah buat 3 hampare. Jadi hampare dia nya ni lipatan pertama, lipatan kedua, lipatan ketiga. Bila kita lipat gini kita boleh lukis garis sel lipatan ni kita lukis. Ha ni. Garis sel lipatan. Garis sel lipatan, garis sel lipatan. Hak ni komik baru 21. Lepas tu sinopsis dia. Gadia. Lepas tu ada dialog ni tak payah tulis lah. Awak cuma buat bulat tagi ni lah. Ha ni. Bulat tagi ni. Lepas tu ni peta. Ha. Super peta ni. Ha ni. Okay. Promosi. Harga murah komik. Ha, kami di sini. Promosi harga murah komik digital di sini. Ni rekod letak pertama. Okay. Jadi reka letak kedua, oleh reka letak kedua, dah hak ni awak tak ada gambar sini, awak ejah duk sini. Pulak ada tulis share pulak sini. Hak pertama tak ada. Lepas tu hak ni ada pulak gambar duk bawah. Tak hak pertama oleh awak tu gambar dak ni, hak ni dak ni. Ha, sehinggalah ketiga. Hak ni lokasi duk atas, hak ni duk bawah reka letak dia. Ni komik baru duduk atas, ada gambar. Hak ni ada gambar, hak ni tak ada gambar, ada tulis share gambar duk bawah. Olahan reka letak dia. Oleh reka letak. Dialog belong tu awak bulat gitu. Tak payah tulis gapo. Deh, tulis share awak cuma garis-garis lah gitu. Jadi, hak kita naknya hak ni ya. Hak ni, hak lipat ni. Kita sebagai panduan kita. Sebagai nak tengok. Hak nak masuk ni esok lah geni ya. HH. Lepas tu, lipatnya dia. Ni garis saya lipatnya ni. Kena lukis. Tiga. Lepas tu, pilih hak mana awak kena esok. Deh. Cikgu harap awak pahal lah. Gak penerangan cikgu tu.